untuk saiz lampu signal adalah T13 lah. T13 12 volt 10 watt. Kalau T10 untuk lampu meter, kalau S25 untuk lampu belakang, T19 untuk lampu depan. Okey, kita fokus signal T13. Okey, kalau tak nak buka kepak tepi ni, dan di sini ada clip kan, kena hati-hati buka sini dulu baru tolak keluar. Okey, kalau tak nak buka ni, boleh gagau je. Gagau lepas tu feel lah kat mana lampu signal kan. Gagau kan, masuk tangan. Lepas tu lepas tu dapat mentol dia kan, pusing sikit-sikit baru tarik keluar. Sentuh sini, pusing ke kiri, unlock dia, tarik keluar. Macam ni dia ada ni lah, dia ada gigi-gigi slot dia ni kan. Kat sarang ni pun ada masuk, so make sure nak masukkan, cari gigi yang betul lah, jangan paksa terus. Paksa slow, ok dah jumpa gigi dia, baru pusing ikut arah jam. Ok, lepas tu try tarik. Kalau dah lock, ok lah tu. Ok, dah jumpa gigi dia kan, masuk. Jangan kuat sangat tekan, nanti takut gigi dia masuk sarang tak betul, so nanti boleh patah ke pecah kan. Ok, so slow, pusing-pusing, ok dah masuk. Lepas tu pusing ke kanan sikit. Nanti dia dah lock lah. Lepas tu try tarik, dia tercabut. Kalau tak tercabut, maksudnya dia dah lock lah tu. Ok, part ni kena hati-hati ya. Kalau nak access lampu signal kan, kalau nak buka ni, nak tarik ke tepi, kat sini ada slot in . So lepas buka skru ni, jangan terus tarik keluar, kita tolak keluar dulu baru tarik ni keluar. Kalau terus tarik ni keluar, nanti ni patah tepi ni. Kalau tak nak buka ni, boleh juga access dari sini. Tapi menggagau sikit lah. Nak kena feel lah, feel nak pusing, nak tarik keluar, mental kan. Kalau nak senang access, buka ni lah. Okay, part ni yang kena berhati-hati kalau nak buka power set lah. Okay, ni yang kat tengkuk ni . Ini datang kunci. Okay, ni part ni. Tengok yang dekat tape ni. Okay, bila nak buka cover tepi kan, kebegian. Okay, ni lubang kunci . Ni kat tengkuk. Ni datang raga. Okay, perhatikan dekat ni, dekat tape ni, ada slot kan. Okay, ni benda ni masuklah ni. So kalau nak buka nanti, jangan tarik ke depan, nanti ni patah. Okay, tolak ke tepi dulu, bagi ni keluar, baru tarik ke depan. Ni ke tepi, baru tarik ke depan. Okay, cara nak tukar lampu signal GT atau bakar. Okay, ni lampu signal. Okay, first sekali kena buka sayap dia ni. Sayap dia . Buka sayap ni, usahakan buka sayap tu. Dan ada skru kat sini. Sini hati-hati ada klip. Jangan paksa dia tarik . Kena tolak tepi dulu, baru tarik ni keluar. Kalau terus tarik ni keluar, nanti klip ni patah. Okey, yang itu hati-hati . Okey, contoh nak tukar lampu ni terbakar . Okey, nampak . 12 watt, 10 watt. Okey, color orange untuk lampu signal. Okey, kaki dia sebelah sini satu, sebelah sini satu. Okey. Okey, cara dia tarik keluar aje daripada soket, tak payah pusing, tarik. Ketak sikit. Tu. Tarik keluar. Okey, tarik keluar. Dalam tu soket. Bawa tu soket, satu, dua. Okey, ini kalau ingin terbakar, kita letak tepi dulu. Okey, ini yang replacement. Cucuk je. Okay, dalam macam ni. Ni kaki dia, jolok je masuk dalam. Dah, dia punya klik, okey. Okey, sebelum kita pasang sarung dia, kita test dulu.
Okey. Nyala, baru kita pasang balik sarung sirip dia dah. Okey. Nak ganti mentol dia senang je. Cuma yang tricky sikit nak buka cover set dah. Okay, tricky sikit nak buka ni. Dia kena pusing ya. Nak buka soket dia keluar baru boleh tarik. Jangan terus tarik nanti patahan. Dia ada tulis kat sini. Tulis kat sini. Kalau lock, pusing ke kanan. Apa tu? Lock, pusing ke kanan. Fokus, lock, pusing ke sana. So maknanya kalau kita nak buka apa ni, kita pusing macam tu. Unlock. Tu kita tarik keluar. Faham eh? Kalau nak kunci, masukkan nanti ikut slot dia ni. Kan? Dah masuk slot cantik. Baru kita kunci ke kanan. Alright. Okay. Nak pasang balik nampak ni. Ni ada gig, macam gigi dia kan. Empat kan. Okay. Soket dia pun make sure gigi dia masuk sama lah. Kan? Baru pusing. Okay. Nampak eh. Ada gigi. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ni pun ada gigi. Satu. Dua. Tiga. Empat. Okay, masukkan ikut gigi dia dulu. Masukkan macam ni kan. Lock, pusing ke sana. So lock, pusing situ sikit. Ha, macam itu. Dah. Lepas tu dah kunci kan. Okay, kalau nak cuba keluar, pusing awan arah jam sikit, tu baru tarik keluar. Okay, faham eh. So ikut susunan gigi dia. Lock, pusing. Ha, gitu. Tu pasang balik lah kawasan.